tengok dulu. Kalau kita turn, right turn. Okey, kiri. Nampak tak? Kiri dia macam lebih. Hah? Alamak, Alan yang mengapa lalu lah. Kalau kanan, Alan macam ni. Alan tak sekejul. Patutnya macam ni. Ini lebih sikit. Alamak, Alan yang mengapa lari lah. Tak senang cerita cari yang muda. Masuk juga awal. Ada gurau-gurau je, gurau kat Intan. Gurau ke dunia nanti dapat. Gurau ke dunia. Alamak, maaf ya, pegang sikit eh. Okey, letak macam ni sikit. Kau jangan patah tengkuk. Yes, that one. Lain bantutlah awak tengok saya macam tak nampak. Lain berlari. Lepas ni dia akan nampak. Lepas ni dia akan nampak. Sikit. Bukan nampak dua. Pergi tak, pergi tak. Sikit je. Alamak, maaf ya. Aman. Aman, masukkan tangan. Masukkan tangan macam ni. Okay, relax. Okay, Aman bareng. Lembut. Macam beranak pula. Tak ada sangat ni. Yang ni okey. Buat lagi ni. Abang Amo ni. Tak apa-apa rasa? Rasa. Air tu buat kali Abang. Mama cuba beli dulu. Abang minum. Kena ambil nombor ni. Kena ambil nombor tak? Tak, dia kalau lain malari dia tunjuk orang. Nanti nak kasih petunjuk. Selalu dia tengok macam tak apa nak. Bang, nampak orang tak bang? Nampak orang tak? Tengok tengok. Tengok tengok. Baju tengok orang nampak tak bang? Eh nampak tu lah. Aku tak nampak yang muda. Neraka dunia. Neraka dunia. Maafkan saya. Neraka dunia tu jangan lupa. Itu saja. Lebih-lebih betulkan sikit je tu.